Ribuan pengunjung menyertai Majlis Berbuka Puasa Perdana atau Sungkir Perdana 2024 yang diadakan setiap tahun pada bulan Ramadan di dataran Tun Tuanku Bujang. Dianggarkan lebih 20,000 pengunjung telah pun membanjiri dataran Tun Tuanku Bujang fasa 1 bagi menyertai program berbuka puasa beramai-ramai secara terbuka yang diadakan pada Sabtu itu. Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Datuk Dr. Anwar Rapai berkata, program ini bukan hanya dikunjungi oleh penduduk di Bandar Sibu, malah penduduk dari kawasan luar Sibu dan ianya penting bagi mencerminkan perpaduan bukan hanya di Sibu tetapi juga di Sarawak. This is very important to reflect our unity, not only in Sibu but the whole state of Sarawak. This is how we live together in Sarawak. And I think this activities has been emulated by not only by the town nearby Sibu, but also Kuching is also having next week. Maybe today, I don't know, sure. But it has been brought up the whole of Sarawak. And I hope in future, the whole main city, the main town in Sarawak will have a similar. Of course, we can rotate which day and people can move. With the good roads now, people can move around and breakfast together. Mengulas ketika ditemui semasa program itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Nangka itu berkata, rumah terbuka Hari Raya bakal diadakan di Kompleks Islam Sibu pada Raya ke-4 atau ke-5. Katanya Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Perhin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar dan Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Zohari Tun Openg akan menghadiri ramah tamat Aidilfitri di Dewan Chancellor Tun Abdul Taib Mahmud, Universiti Teknologi Sarawak UTS pada 13 April.